mempunyai additional accessory iaitu tie. Apakah kelebihan tie ini kepada security guard kita? Kita tidak perlu membazirkan masa yang lama untuk mengikat tie ini kerana tie ini sudah diikat. Kita hanya perlu tarik untuk memakainya. Nampak lebih mudah, bukan? Kita mempunyai pelbagai warna seperti merah, merun, hitam dan biru. Apakah kepentingan amplet kepada security guard? Ia bagi menampakkan lebih bergaya. Kita mempunyai pelbagai warna amplet untuk security guard. Jangan lupa untuk WhatsApp dan klik ke link yang disediakan. Dan juga jangan lupa untuk like di Facebook kami dan juga YouTube channel. Itu sahaja daripada saya. Bye!